akan supaya making American great again. Tapi dengan tindak tandu yang dilakukan oleh seorang kemungkinan, dia seorang pemimpin yang mempunyai kebolehan terbukti dalam dunia perniagaan. Tapi dalam gelam, gelombang politik pentadbiran dunia yang ada, berlainan. is different. You can run a company, you are the shareholder, you are the chairman, you are the CEO. As you like because you decide where to go. Tapi kalau kita memimpin negara, memimpin dunia, jangan bilang memimpin Sabah. Orang Murut pun ada, orang Dusun pun kira, Kimaragang pun ada, orang Bajau pun ada, berbagai suku kaum. Yang ada complexity you must be able to digest. How can you manage diversity in terms of race and religious belief? But at the same time kita juga melahirkan wawasan ke arah mana kita nak bawa rakyat Sabah ini contohnya. Ke mana kita nak bawa? Untuk masa depan mereka, where do we go? There must be clarity in our directions of where to go. Tapi ini bergantung dengan keupayaan seorang pemimpin juga. Membawa harus perjuangan. Bayangkan dahulu negara Malaysia bukanlah sebuah negara yang membangun. But developing nation yang ada. Saya berkesempatan bertemu dengan Presiden Tanzania. Masa saya jadi Chairman Commonwealth ahli-ahli parlimen bila saya bertemu dengan Presiden Tanzania Mr Chairman pasal dia saya chairman kepada Commonwealth semua ahli parlimen Commonwealth itu I was chairman. How did Malaysia progress well a small tiny country and now very developing waktu itu tahun 19 saya ingat 2001 atau 2003, sebagai ya, Presiden Tanzania, dan saya katakan kepada Presiden Tanzania, it's not only because of Mahathir has a vision, clear directions, firmness in terms of where to go, but it's also depend on human capital, civil servant yang ada, pegawai-pegawai kerajaan yang ada, human capital dalam sektor perindustrian, dalam sektor swasta juga membantu orang bilang memahami dasar yang diilhamkan oleh pimpinan itu dan diterjemahkan menjadi satu perlaksanaan. Kalau polisi sebuah negara boleh dilaksanakan sampai ke akar umbi, the outcome will be there. Imagine dulu macam mana dikatakan look is policy. Don't just look at West by British last. But when that was coined, by the Prime Minister then to Mahathir. What was the intention? We want to build human capital yang ada belajar daripada orang Jepun bukan hanya dari segi teknologinya ada, dari segi disiplinnya ada. Saya juga pernah ke Jepun diantara sebagai young leaders 1977. Satu bulan. Miyazaki. Orang Jepun ni punya bersih, punya disiplin. Bila saya nampak dengan raya dia bangunan dia keadaan dia something that I learn as a young leader in Malaysia 1997 bila saya tengok saya baca dia dedahkan saya beberapa orang di situ young leaders in from coming from many countries yang ada dan kita nampak bagaimana sebuah negara yang tidak ada keupayaan dia bukan ada minyaknya bukan ada gasnya tidak ada emasnya. Ya, tidak ada kayu balaknya, kayu balak yang ada di Jepun orang Sabah yang ekspor. Lepas itu kita ekspor, orang buat perabot kita beli gini. dari Jepun. Kayu kita perabot orang. The design was done by them. Why it was not? For example, sama juga dengan kita antar kayu balak kita ke China. Lepas itu negara China keluarkan perabot kita beli cantik. China punya perabot, tapi kamu tidak tahu kayu itu daripada kelabakan. Itu hardwood, ya, yeah, fine wood yang ada. Tapi bagaimana kekayaan yang kita dapat katakan bahawa ia dapat dimanfaatkan oleh sebuah bangsa, oleh sebuah negara. Maka human capital yang ada. Jadi belia-belia yang ada, anak-anak muda yang ada. Perlu dari sisi sifatnya juga melihat kerangka dasar negara yang ada, dasar untuk human capital yang ada. Siti Yusti, dia mengeluarkan human capital. Tapi jenis apa yang dikeluarkan oleh sebuah institusi pendidikan yang ada? Ini? Ya? Kita tidak mahu hanya belia-belia yang lulus semata-mata ada sijil, kertasnya saja. Tapi dari segi mentaliti dia, dari segi skill dia, ya, tidak akan boleh kita gunakan. Ya? Saya juga pernah belajar sebagai seorang ahli ekonomi. Tapi tidak semua apa yang saya belajar di universiti, I can apply down the line there but you have to expose yourself macam mana kita mengetahui bahawa ilmu yang kita pelajari di universiti berbeza dengan komponen di peringkat luar berbeza Donald Trump menjalankan syarikatnya dengan memimpin dunia keadaan bukan senang sekejap si paya sekejap berperang ke mana mau dibawa itu there must be consistency once consistency is not there trust is not there kalau kepimpinan tidak ada trust, rakyat di peringkat akur umbi yang ada akan menderita. Jadi anak muda yang ada perlu melihat terbuka bukan hanya telinganya, terbuka kakinya melangkah untuk pastikan bahawa hala tuju mana. It is my future, Datuk Syafi is not your future. 20 tahun akan datang, 50 tahun akan datang, I am the future, not you. But we must match up bukan hanya masa depan ini saya yang mencantumkannya, saya yang memutus. Tapi kita mau juga pasal kamu yang merasa, bukan saya yang merasa. Jadi belia-belia yang ada. Pada hari ini perlu juga bukan hanya bersuara lantang, menegur secara tertib bagaimana keadaan dia yang berlaku di negara kita. Kena you will inherit apa yang berlaku. Bayangkan hari ini demonstrasi UMS anak-anak pelajar. Pasal apa? Tidak ada air. Kenapa tidak ada air? Tapi lupa penyebabnya ialah rasuah. Rasuah apa? Tidak pernah dalam dunia yang dijumpa sampai beratus juta duit di jabatan jabatan air sabai. Kenapa jumpa duit di jabatan? Kenapa tidak ada air? Dia membekalkan air, bukan membekalkan duit, bukan bank dia itu. There must be entity. Dari segi perundangan yang ada, but unfortunately, enforcement is not there. Dari segi perundangan dia mempercepatkan supaya tindakan hinder. Apa juga berlaku di negara ini, enforcement law is very crucial. Kalau enforcement law is not there, trust is not there. Orang bilang there is a saying. Yeah. The saying dia, dia bilang justice delay, justice deny. Kalau sekiranya kita lambat-lambatkan, maka you deny justice bila lambat, maka air itu pun lambat. Jadi ke mana yang kita harus melihat? Jadi kita selaku insan manusia, belia-belia yang ada, dan saya berharap bila anak-anak muda bersuara, membantah secara tertib, secara yang berani, kita harus terima teguran itu. Ya, kena ini membimbangkan kita. Kalau ia tidak orang bilang rectified tidak diperbetulkan, Maka bukan hanya dalam bandar. Bayangkan hari ini di UMS. Bayangkan di kampung-kampung. Macam -kampung, mana keadaan orang kampung? Jangan cerita tentang poli mandi. But what I'm saying is, the role of the youth is very dynamic nowadays. Kita kena mendengar sebagai pemimpin. I cannot be just telling you what to do, but you have to tell us also what to do. Itu yang penting. Because what you want is not that I want. Mungkin apa yang kamu mau lain daripada apa yang saya mau. Mungkin saya mau telur asin saja, kamu mau daging yang mahal dari Jepun, contoh saja. <laughs> ya, yeah? so we have to match whatever the desire of the young people and then we have to create a policy. Device a policy to ensure that we can reach to the level. Saya cakap Inggeris sikitlah habis. Sebab saya tanya tadi dia dual bahasa Inggeris dengan bahasa Melayu kan universiti supaya kurangnya membolehkan pelajar-pelajar melihat dalam keadaan yang berlaku very dynamic di dunia ini. Kalau kita anak-anak belia yang ada di Sabah ini, tidak ada keupayaan melahan di negara Malaysia, tidak ada keupayaan dari segi kita masuk ke universiti untuk bukan hanya mau ambil kertas PhD, lulus, honors degree yang ada, tapi dari segi ilmu pengetahuan, upskilling them. Human capital is very crucial for any development in any nation. We fail to realize that, and that will lead to the failure of a nation in a country. Pasal kita tidak mempunyai human capital yang pasal itu kadang-kadang kamu kalau kamu ingat sejarah Malaysia ini kita import di pun datang dari Canterbury, United Kingdom. Pegawai-pegawai pun, governor pun datang dari British. Kita dijajah dahulu. Pasal apa kita tidak punya keupayaan mentadbir daerah, distrik di peringkat itu pasal human capital kita terbatas. Alhamdulillah, hari ini kita punya banyak universiti. Tapi saya juga suarakan juga di parlimen, bukan hanya kita perbanyakkan anak-anak universiti yang ada, tapi jurusan apa yang mereka ambil, it must match with the world demand, requirement by the industries. Mana pasaran yang ada memerlukan. Dia nak kena accountant, dia nak AI technologies, ya, pakar tertentu, bedah jantung yang ada keluaran daripada UMS, keluaran daripada universiti supaya kita jangan ketandusan. Human capital yang ada. Kadang-kadang bila sebuah negara ketandusan tidak keupayaan, itu yang terpaksa mengimport daripada luar, labor, datang ke negara kita, kontrak berjuta-juta. Kenapa kita tidak boleh? Keluarkan insan manusia yang mempunyai kebolehan anak-anak kita di ini. Saya yakin Sabah ini mempunyai talent. Not only in terms of saya nampak kalau ada pertandingan, pertandingan dalam keamatan, vocal dia, John Gaisha, berapa orang daripada kita yang mempunyai talent untuk itu contoh saja, beliau beliau untuk mengeluarkan supaya bidang industri muzik mereka menjadi seorang usahawan, bukan hanya menjual suaranya, tapi menjual piring hitamnya, menjual segala-gala apa yang ada untuk membolehkan mereka bersaing di pentas. Itu sektor lain. Tapi sektor perindustrian. Contohnya, kita mempunyai kopayaan. Sabah is such a rich state. Kaya. Tapi kita tidak mempunyai kopayaan monetize, manfaatkan resources yang ada. Jarang kita buat kajian. Rumpai laut contohnya. Ya, yeah? Apa kegunaan rumpai laut? Di Sempurna itu tanam saja. Tapi ekspor ke Singapura, ekspor ke France. Lepas itu diproses sana. Buat apa? Kosmetik. Lepas itu kita beli. Rupanya rumpai laut dari Sempurna dibeli untuk kasih putih muka kita. But how do you do that? Research and development. Human capital yang ada. Ini penting kepada kita. Kalau kita membuat kilang yang ada untuk membolehkan supaya kita dapat Menafaatkan hasil raw material seperti yang saya sebutkan. Secara ringkasnya kayu yang ada buatlah untuk perabot. Buatlah untuk kecantikan. Ada emas di tawau, di jumpa. Tapi tidak tahu siapa punya. Eh, mana enforcement dia? Punya ada kilang emas. Tapi di Dubai sekarang pengeluar emas yang terbesar di rantau Timur Tengah dan Asia. Mana ada emas orang di Dubai itu pasir saja itu. Tapi kita dia tahu ada emas. Kalau ada emas tapi kita tidak manfaatkan. Buat nanting nganting buat rantai, buat gelang cantik-cantik. Mustahil orang Sabah tak boleh mereka. This is, kita katakan pembinaan insan manusia. Compete. Bersaing dalam berbagai bentuk apa juga produk pasaran perkhidmatan di pentas dunia untuk meletakkan Malaysia sebagai sebuah negara Sabah. Sebagai sebuah tempat untuk kita boleh katakan masa depan anak-anak kita. Masa depan belia-belia yang ada dapat dilihat bahawa ada keupayaan mereka human capital monetizing the wealth yang ada di negara ini. Jadi saya tidak mau cakap panjang. Boleh cakap panjang mungkin satu jam tapi ini forum. <guluh> Jadi baik untuk saya juga sedikit sebanyak mendengar apa sebenarnya suara-suara yang ada daripada universiti, student yang ada pasal saya juga dahulu masa saya seorang pelajar. Si Hafiz pun pelajar. Saya masih ingat si Hafiz di Medan. Dia waktu itu dia pengerusi kelab Amno di Indonesia. Saya menjadi pengerusi seluruh dunia kelab Amno, mengurus belia-belia yang ada banyak itu. Sampai sekarang MP Putrajaya tu. Sekarang MP tu dia di Australia, bimbing mereka untuk sebagai seorang pemimpin, seorang politicians yang ada, seorang teknokrat yang ada untuk membolehkan supaya kita bangkitkan dan kita match up with them. Ya? Kita lahirkan, saya bawa institusi, Maybank, syarikat-syarikat dari Malaysia, Petronas, bawa ke London. Lepas itu buat pameran dengan Imperial College, dengan Harvard University. Bila pelajar-pelajar keluar dari Universiti Harvard dan juga apa ini Imperial College sebagai engineer match up with jobs opportunity yang ada. Saya tanya Petronas berapa ribu kamu keluarkan engineer. Saya mau yang dari Imperial College besok keluar jangan menganggur. Dia menganggur dia punya sibuk dengan dia punya handphone saja TikTok, WhatsApp. Macam-macam <laughs> itu. Tapi kalau dia sibuk dari segi kerjanya mungkin dia bukan hanya dapat pendapatan tapi masa depan yang lebih baik daripada dahulu. Jadi terima kasih banyak atas undangan yang diberikan Hafiz dan juga uh, pengusir penganjur si Effendi uh, yang telah berusaha untuk membolehkan kita bertemu pada hari ini. Mudah-mudahan ia hanya menjadi satu platform untuk kita memboleh bertukar pandangan dan bukan setakat pandangan but end of the day what do you do? Ke mana kita nak buat? The way forward. Jangan hanya dengar, jangan hanya pandang, tapi way forward what do you do jangan duduk jangan hanya sedar tapi itu yang dikatakan dalam berulang kali saya nyatakan diturunkan ayat pertama kepada rasul ikra bismirabbikal ladzi khalaqal insana min diturunkan baca ulimu. ya muhammad itu ayat yang pertama ikra tapi lepas itu ayat yang firman diturunkan Inna anzalna hufi lailatul qadar wa ma adraka ma lailatul qadar. Lailatul diturunkan, Al-Quran diturunkan untuk baca, bukan hanya membaca, memahaminya tapi mengamalkannya. And in university, you learn a lot, you get your degree, but you must also practice what you know to ensure that you can monetize ilmu pengetahuan yang kita peroleh. Terima kasih banyak. Sekian. Terima kasih diucapkan kepada yang berhormat Datu Sri Penglima Haji Muhammad Safi Abdal atas ucapan yang cukup bermakna sebentar tadi. Kini tibalah acara utama kita